Yeay. Cuma apa tu? Yeay. Tak tahu dia tengok TV. Menang. Oh, bukannya kira hutang. Dia cuma nak main game. Dia main game je. Main game je. Iden! Arena. Apa? Tu apa? Makan makan apa? Oh, sedap ke? Oh, sedap. Hebat. Adik nyanyi, adik. Adik nyanyi, dek. Ayo, ayo. Bibi. Ah, cepat adik nyanyi. Adik nyanyi. Hebat. Amy, Ollie. Yeah.